dengan Allah, bukan lagi berpindah daripada satu tempat ke satu tempat. Hijrah yang sebenarnya, kata Rasulullah SAW, al-muhajiru man hajara manahallahu anhu. Orang-orang yang berhijrah yang sebenarnya ialah mereka yang meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu wa Taala. Kita nak berhijrah bukan nak menjadi yang biasa-biasa, tetapi kita nak menjadi hamba Allah yang luar biasa, isteri yang luar biasa, suami yang luar biasa, ibu bapa yang luar biasa, anak-anak yang luar biasa. Dan satu yang ingin kita hijrahkan, kita nak menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang luar biasa. Hari ini kita berada di sini, salah satu daripada yang dalam pengorbanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah bila kita berselawat ke atas Nabi